Cámara. Sí. Vamos a ver. Vamos macam-macam pokok Christmas tu kek tu
macam-macam pokok Christmas. Santa Claus, Nike, bangunan. Tuh, mayo hari malam tau. Udah mau. Babar ini kereta api tadi nak tak ke ini pusing. Rai dia, vibe dia lah. Dia temu ke gehuk ya. Dia dia. Ken ke mayon ke kayo nyen dak. Tren ya.
Ini dia. Oh. Ini dia, saya dia. Saya dia. Oh no. Oh. Saya dia. Betul. Oke. Ini dia dia, help me. Gede ya? Agak kelembung enak. Anda mecek ya, ada. Anda mecek ya, ke website. Apa?
Cái này có lẽ coi nhầm đi chứ. Cái này được. Cái này được. Cubisang. Ah, berapa cubisang? Singgit PG. Tiga ringgit. Ha? Tiga. Oh, tiga ringgit. Itu cubisang. Air 6 liter lah. Air tiga kan nak? Dia sikit dia orang. Sikit aku tak nak
adalah pemenangan dari pentas. Cukup ramai malam. Oke, ini kat tojak video. Jadi, buka kau orang main dulu. Okay.